Assalamualaikum and hi everyone. Jadi sesi kali ini kita akan lihat presentation para pelajar yang akan berkongsi ilmu bersama kawan-kawan bagi persediaan menghadapi final exam yang bakal tiba dalam sesi Dari Kita Untuk Kita. Jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi everyone. I am Nur Dami Ashikin binti Jasman from Practicum S15P5. I will share with you guys about subtopic 11.2. Firstly, I will tell you guys about the definition of Young modulus and then I will continue with strength energy from force elimination graph. Okay, definition of Young modulus. Young modulus is the ratio of the tensile stress to the tensile strain if the proportionality limit has been exceeded. Or we can define by using a formula which is Y equals to tensile stress over tensile strain, or Y equals to force over cross-sectional area divided by elongation over initial length, and we can conclude that Y equals to force times initial length over cross-sectional area times elongation. Young modulus is the scalar quantity. The unit for Young modulus is nm to the power of -2. Okay, Young modulus does not depend to the length of the wire, but it depends to the material made the wire. Besides that, Young modulus also does not change if the length of the wire increase or decrease. Okay, here is another formula for Young modulus, which is E equals to stress over strain equals to force over cross-sectional area divided by delta length over length. Okay, the table shows the value of Young modulus for various materials. For example, aluminium. The Young modulus value for aluminium is 69. Then for copper, the Young modulus value is 117, and Young modulus for brass is 120. Young modulus for iron is 170. For nickel, the Young modulus is 210, and so on. Okay, I have one example question about how we use the Young modulus formula. The question is, a brass wire 2.5 meter long of cross-sectional area 1.0 times 10 to the power of -3 cm square is stretched 1.0 mm by a load of 0.4 kg. Calculate the Young modulus for brass. Okay, mula-mula kita keluarkan dulu information yang ada dalam soalan. Mula-mula L iaitu 2.5 meter. Seterusnya dia beri cross-sectional area iaitu A sama dengan 1.0 times 10 to the power of -3 cm square. Dan kita perlu tukar kepada unit meter square. Dan dia akan jadi 1.0 times 10 to the power of -7 meter square. Dan elongation yang diberi dalam soalan adalah 1.0 mm. Dan kita perlu tukar kepada meter, dia akan jadi 1 times 10 to the power of -3 meter. Dan dia beri mass iaitu 0.4 kg. Okey, daripada soalan ni kita tahu force apa yang dia bagi tahu. Okey, dalam ni kita ada mass. So, dalam menggunakan Young modulus formula ni, daripada force tu kita tahu dia adalah weight sebab dia ada mass. So, W sama dengan mg. So, m dia dah bagi. So, kita substitute je nilai m dengan g. So, kita akan dapat nilai F. Kemudian, kita masukkan dalam formula Young modulus iaitu force times initial length over cross-sectional area times elongation. Jadi, kita substitute je value yang ada dan kita kira dan dapat jawapan 9.81 kali 10 kuasa 10 dan unit dia adalah nm power -2. Okey,
From the statement of Hooke's law and definition of Young modulus, thus F equals to KE, then F equals to Y, which is Young modulus, A for cross-sectional area, E for illumination over initial length. Then KE equals to YAE over initial length. Therefore, we can get K equals to YA over initial length. Okay, we continue with strain energy from force illumination graph. Okay, this is the example for force illumination graph. Okay, from this graph, we can find elastic strain energy by using formula that get from area under the graph. Okay, this area under graph just from initial until the proportionality limit that have in the graph. You can not simply just do after the proportionality limit. So kita hanya boleh kira area under the graph dalam graph ni daripada kosong ataupun permulaan titik dia sehinggalah proportionality limit yang dia dah bagi dalam soalan. Okay, untuk dapatkan area under the graph dalam graph ni, kita gunakan formula strain energy iaitu U sama dengan 1/2 force times illumination. Okay, that's all from me. Thank you. Good luck, guys. Assalamualaikum and hi, I'm Sarah Abdashara from S15P5. I would like to share about strain energy per unit volume from the stress strain graph. Okay, let's begin. So as you can see, this is a stress strain graph. From this graph, we can find strain energy per unit volume. And how we do that, I'll explain it how. Okay, so when wire is stretched by force, work is done on the wire, and strain energy, or as known elastic potential energy, which is U, is stored. From the graph, the total work done W in stretching a wire from O to A and extension E is given by W is equal to the integral of F dE from point 0 to E, which is equal to the area under the graph. The area under the graph is only until the proportionality limit, which is this straight line graph. So here the shaded area is the area under the graph, and you can see that it is an area of a triangle. So work done is equal to strain energy, or U, and U is equal to the area under the graph, and that means the area under the graph is also an area of a triangle. So U is equal to half times F times E in the unit of joule, and we know that stress is equal to force over area, and we arrange it, it becomes F equals to area times stress. And we also know that strain is equal to extension of an initial length L0, and we arrange it to get extension equal to strain times L0. If I substitute these two formula inside this formula, I will get stress strain equals to half times stress times area times strain times L0. Since area and times L0 equals to volume, I substitute it into the formula and get stress strain equal half times stress times strain times volume. If I divide this equation by V, I will get strain energy per volume equals to half times stress times strain. So conclusion, if I have a graph of stress times strain, the half of stress strain is the area under stress strain graph. And that is all from me. Assalamualaikum and thank you for watching.
Assalamualaikum and hi. Today I'm going to present about the questions that related to the young modulus. Okay. First kali kalau kita nak buat soalan fizik ni, kita kena baca dulu soalan dia. The figure below shows a 5.0 kg weight suspended by a 0.8 meter vertical copper wire with cross-sectional area 4.0 mm squared. A 3.0 kg weight is suspended by a similar wire from the bottom of the 5.0 kg weight. So calculate the stress in each wire, calculate the strength of each wire, calculate the extension of each wire, and which wire will most likely be broken first. Give your reason. Young modulus of copper is 1.0 times 10 power of 11 and meter negative 2 power of negative 2. So first kali untuk kita nak start buat fizik ni, kita kena keluarkan semua information yang dah diberi untuk senang nak ada idea macam mana nak buat. First kita keluarkan dulu M1 sama dengan 5.0 kg, M2 sama dengan 3.0 kg. Lepas tu cross sectional area dia bagi 4.0. Ini kita tukar terus kepada meter square sebab senang sikit. So macam nak tukar dia. Okay, 1 mm square ni sama dengan 1 darab 10 negatif 3 meter. Macam tu. So nanti darabkan dalam 1 darab 10 negatif 6 M se2. Okay, dapat kan? So area dia akan jadi macam ni, 4.0 darab 10 negatif 6 M2. Ini area dia, cross sectional area. Okay, so kita dah boleh dah cari untuk ni, tapi saya nak lukis dulu. Okay, ni dia bagi macam ni, dia bagi macam ni, macam ni. Okay, so ni 5 kg, ini 3 kg. Okay, lepas tu bagi sini 0.8 meter, 0.8 meter. Oops. Lepas tu dekat sini warna apa ni? Ini sebenarnya ni sebenarnya on top wire, sini pula bottom wire. Okay, on top wire dengan bottom wire. So kita kata nak calculate the stress in each wire. So maksudnya kita nak on top wire dengan bottom wire. So kita kena cari stress untuk kedua-dua wire ni. Tukar warna yang biru lah. Okay, so kita nak cari untuk on top dulu lah, on top wire, on top wire punya. So stress kita tahu F over A, force over cross sectional area. Okay, macam mana kita nak cari force dia? Dia ada bagi ke kat soalan? Tak ada kan? Tak ada bagi kat soalan rasanya. Tak ada. So kita kena cari sendiri F tu. Okay, kalau kita tahu yang F untuk on top wire ni, kita tahu yang F ni sebenarnya equal to mg. So maksudnya kalau kita nak on top wire punya, kita kena totalkan M1 ni dengan M2 ni. 5 campur 3.
darab dengan 9.81 iaitu G dia. Okay, terus buat. Oops. 5 campur 3 darab dengan 9.81. Bagi dengan cross sectional area dia dah bagi tadi iaitu 4.0 darab 10 negatif 6. Kita ambil yang kita kira tadi. Jangan ambil sebab kita nak yang unit SI yang betul. So 4.0 darab 10 negatif 6. Kita akan dapat 1.96 darab 10 7 Pascal. Ini untuk on top wire punya. Okay, first kita kena cari F dia. F dia total dulu mass, lepas tu darab dengan 9.81 bagi dengan cross sectional area dia 4.0 darab 10 negatif 6. Jawapan dia 1.96 darab 10 7 Pascal. Okay, ini on top wire, tak habis lagi A ni. Kita cari untuk bottom wire pula. One line lah. Selalu salah. Cari untuk bottom wire. Bottom wire dekat sini. Ni bottom wire dekat sini. Tapi mass tu tak ada dah kat bawah kan? Dah tak ada mass apa-apa kat bawah. So kita ambil 3 je, darab dengan 9.81 untuk force dia. Sebab nanti kita kena bagi dengan cross sectional area untuk cari stress. So F over A kan, means F dia tadi kita dapat ke atas untuk kan, kita dapat lagi, kita kira dulu 3 darab dengan 9.81. 3 darab dengan 9.81. Lepas tu bahagikan dengan area dia bagi tadi negatif 6. So akan dapat 7.36. 7.36 darab 10 6 Pascal. Gitu. Okay, ni 7.36 darab 10 kuasa 6 Pascal. Okay. Lepas tu kita dah settle lah ini. Kita dah cari untuk on top wire punya, kita dah cari untuk bottom wire punya. Okay, so sekarang kita nak cari untuk soalan B. B ni dia nak calculate the strength of each wire. Apa formula strength each wire pula? Fikirkan. Oops. Nama apa ni? Okay, kita cari B punya. B ni dia nak tadi strength kan. Okay, strength ni formula dia stress bahagi dengan yang modulus. Kita bagikan dengan yang modulus. Okay, stress ni kita nak ambil kat mana? Kita nak buat yang mana? On top dulu. Kita nak buat on top. On top wire sebab dia kata each kan. So on top wire. So stress untuk on top wire tadi, ini kan on top wire kan? 1.96. 1.96 darab 10 kuasa 7. Lepas tu dia punya yang modulus. Yang modulus dia bagi dekat soalan tadi kan. Yang ni 1.0 darab 10 kuasa 11. 1.0 darab dengan 10 kuasa 11.
So on top wire punya kita akan dapat 1.96 darab 10 negatif 4. Ni untuk strand untuk on top wire. So kita cari stress tadi kita dah jumpa, lepas tu kita bahagi dengan yang menulis dan bagi tahu soalan tadi. So kita dapatlah 1.96 darab 10 negatif 4. So ini untuk on top wire. How about bottom wire? Kau warna sikit. Okay, bottom wire pula. Okay, bottom wire so sama jugalah. Force stress bagi dengan yang menulis untuk dapatkan strand dia. Okay, tadi stress ni berapa? Stress untuk bottom wire kita ni stress 7.36 darab 10 kuasa 6 Pascal. .36 darab dengan 10 kuasa 6 bahagi dengan 1.0 bahagi dengan 1.0 darab 10 kuasa 11. Oops. Mana balik semula. Okay, macam tadi bottom wire kita punya stress tadi 7.36 darab dengan 10 kuasa 6, lepas tu bahagikan dengan yang menulis yang dia bagi tadi. Lepas tu nanti kita akan dapat jawapan dia 7.36 darab dengan 10 negatif 5. Okay. So kita dah menjawablah soalan kita tadi kan. Kita dah jawab on top wire. On top wire punya 1.96 darab 10 negatif 4. Kalau bottom wire kita dah dapat 7.36 darab 10 negatif 5 untuk dia punya strand wire, untuk strand dia. Okay, so sekarang soalan yang saya super nak label. Oops. Ni untuk E. Ni untuk E. Ini untuk B. So kita nak jawab untuk soalan C. Calculate the extension of each wire. Calculate the extension of each wire. Calculate the extension of each wire. So kita nak tahulah kan extension tu apa formula dia. First kita nak tahulah formula dia apa. Sekejap. Kita buat untuk on top dulu. Okay, nak extension dia punya formula. Kenapa ya macam ni? Extension ni punya formula dia strength darab dengan length. Darab dengan length. So kita nak cari untuk on top wire. Kita dah jumpa strength, kita dah jumpa length. Length ni yang dekat soalan dia bagi. So strength untuk
on top wire 1.96 darab 10 negatif 4. Kita tengok soalan yang ni, kita punya length 0.8, untuk bottom pun 0.8. So kita buat untuk on top dulu. Strength untuk on top wire 1.96 darab 10 negatif 4. 1.96 darab 10 negatif 4 darab dengan 0.8. Kita akan dapat jawapan dia 1.59 darab dengan 10 negatif 4 meter. Lepas tu untuk bottom wire pula, untuk bottom wire pula, tadi kan strength dia berapa? Strength dia 7.36 darab 10 negatif 5. 7.36 darab dengan 10 negatif 5. So kita masukkan dekat sini. Okay, apa tadi? 7.36 darab dengan 10 7.36 darab dengan 10 negatif 5 darab dengan 0.8 darab dengan 0.8. So jawapan dia akan jadi 5.89 darab dengan 10 negatif 5 meter. So yang ni untuk on top wire, ini untuk bottom wire, untuk extension. Okay, so untuk D, which wire will most likely be broken first? Give your reason. Kalau kita tengok dekat sini, ini 5 kg, ini 3 kg, and untuk on top punya kita kan total dia punya mass dia, total mass dia, and dia punya force dia akan lagi tinggi lah kan. Contoh lah, force dia dekat on top wire kita lagi besar lah daripada bottom wire ni, sebab bottom wire ni tak payah tambah pun dengan 5. So jawapan dia akan jadi sini. Jawapan dia akan jadi the top wire will broken first. Tak bermaksud lah yang bottom tu tak boleh putus, tapi dia akan putus dulu lah yang top wire ni, sebab dia lagi besar dia punya berat dia tu. First, because the first added on it is the total force of the two masses suspended. Ini dia punya. Maksudnya the top wire will broken first because the force acted on it
is the total force of the two masses suspended. Untuk yang bottom, dia just one mass suspended. Untuk on top wire, dia ada two masses suspended, sebab tu dia akan boleh broken first. Okay, sekian, terima kasih. Soalan yang seterusnya adalah soalan di question 16 ni, tahun 2016. A solid cylinder 10.0 meter high and 10.0 cm in diameter is compressed by a 1.0 times 10 power 5 kg load. Calculate the strain energy stored in the cylinder. The Young's modulus of the cylinder is 1.9 times 10 power 11 Pascal. Okay, first kali kita kena guna formula Young's modulus. Tapi sebelum tu kita keluarkan semua maklumat yang dia dah bagi. Okay, dia bagi length sama dengan 10.0 meter. Dia bagi kita diameter 1.0 darab 10 5 kg. Oh, bukan. 10.0 sentimeter akan tukar kepada meter, dapat 0.1 meter. Betul tak? Dapat 0.1 meter. Lepas tu kita dah dapat ni. Lepas tu kita cari, dia dah bagi mass. Mass dia bagi 1.0 darab 10 5 kg. Lepas tu dia bagi kita yang modulus sama dengan 1.9 darab 10 11 Pascal PE. Okay, ni maklumat yang dia dah bagilah kan. So kita nak cari dia punya strain energy stored. Formula untuk strain energy stored ni ialah 1/2 FE. 1/2 FE untuk strain energy store. Okay, macam mana kita nak dapatkan ni? Macam mana kita nak dapatkan eksponen tu? Eksponen pula, nama dia E tu, extension. Extension tu. Okay, so kalau kita guna formula yang modulus, kita akan dapat FL EA. Tapi kita nak dapatkan E ni je. Kita nak dapatkan E tu je. So kita keluarkan E tu, kita akan dapat FL pi d square over 4. Macam tu. Lepas tu kita dah dapat tu, dan kita dah boleh lah masukkan dekat equation untuk strain energy store tu. W sama dengan 1/2 FE. Okay, 1/2 F
dia darabkan, dia dapat macam ni. Okay, tengok ni 1/2 FE untuk yang serangan jenis tu dah digantikan, E tu digantikan dengan formula yang ni, formula yang ini dah digantikan dengan formula yang ni untuk E tu. So kita gantikan, dia akan jadi macam ni. F tu jadi F kuasa 2 lah sebab dah darab kat atas tu. So F ya, okay, macam tu je. Lepas tu macam mana kita nak kira dia? Okay, kita tahu yang F ni sama dengan mg. So dah boleh lah, gantikan je. Satu per 2 1.0 darab 10 kuasa 5 darab 9.81 kuasa 2 darab 10.00. Lepas tu kita bahagikan dengan 1.9 darab dengan 10/11 darab dengan pi over 4 0.1. Tadi dah meter dia kuasa 2. So tutuplah kurungan. Ni faham ke ni? Maksudnya tadi kita gantikan je F tu kan M sama dengan G. M kita tadi 10 darab 10 kuasa 5. Lepas tu G kita 981. And darabkan dengan length kita tadi 10. Lepas tu yang modulus ni bagi tadi 1.9 darab 10 kuasa 11. And darab pi over 4. Lepas tu diameter dia bagi kita kira tadi 0.12. Ini semua diameter dia 0.1 tadi. Lepas tu dia punya F mg, M dia bagi ni 1/0 darab 10 kuasa 5. G dia 981 darab dengan length 10. Ni 10 cm. Okay, masuk semua. So nanti akan dapat jawapan dia 3225 joule. 3225 joule. Ataupun kita boleh tulis dalam eksponen 3.225 darab 10 kuasa 3 joule. Tak nak tak 10 kuasa 3 pun kita boleh tulis 3.225 darab kj. Kita darab. kj. Sekian, terima kasih.